Right, kita sekarang piknik di Tarung Gazu. Welcome, bos. Alhamdulillah, memang sedap betul lagi ni. Kari ayam, sayur kobis, super sedap. Dimasak oleh Chef Musa dan Chef Zack. Sampai licin dikerjakan semua ni. Licin. Aduh, nak? Hacimnya. Tengah kuah ya? Yang ini kata kenyang-kenyang, ni hasil dia. Hasil, macam. Dia kata kenyang tadi. Ni hasil dia. Burung pun sama. Lihat kita. Kari atau bandar ni? Betul lah. Sedap. Sedap gila. Sedap mesti. Sedapnya. Ah, oh, kau pergi gerak pula, ni tengah live. Pergi gerak. Sekejap, aku minum. Nak gerak ke mana? Cuba saya. Ada ni tiga orang tengah tengok ni. So, send dia zoom sikit. Okay, ni Abang Cham. Yap, bawa makan. Seronok tengah hari. Penat. Tarung zoo tadi. Okay, kejap lagi kita pergi semayang. Nah, ini sekitar zoo, kawasan zoo, apa semua. Bang, macam mana makanan hari ni? Okey, hari ni sedap sikit. Ni hari sedap. Makan alhamdulillah rasa selera. Nasi tak cukup. Tak, nasi tambah lagi. Kurang sikit. Ada nasi tambah kat sana. Betul. Ha. Dah. Lauknya ada? Tak ada. Lauk ada tak ada. Ini chef utama kita, Abang Musa. Tengok sikit. Dah. Dah. Yang tukar makan ni tak nak? Nah, ni. Tengah rekod masakan tukang masak. Sedap ke tak? Okeylah juga. Sedap sangat. Eh, bini aku kata sedap sangat. Rasa macam kat Taj Mahal. Eh, confirm sedap tak? Tadi buat geli-geli je. Geli-geli. Dia tutup airnya, ayah. Tadi bukan buat geli-geli, statement geli-geli. Ayah! Ayah! Betul ke? Macam mana makanan hari ni? Sedap? Oh, sedap. Kari ayam terbaik lah. Okey kak, makanan hari ni? Very nice. I love it. Lovely. Gorgeous. Dah boleh jadi menantu dah. 17, 18. Nak jadi menantu ni, Musa main masak. Dah boleh jadi menantu. Dek, dengar tu, Dek.
Dah boleh jadi menantu dan Abang Musa. Kan Kak Nes? Gaduh orang booking. Dah, mak yang suka macam mana? Mak suka. Tak boleh buat apa-apa. Abang pun reda lah. Reda, Abang Musa reda. Kak Ain mengelambun jauh. Ingat laki. Tapi memang dia tak kena besoknya memang banyak mati ya. Tak bini saya sebab tu bagi saya sebab pun dah lama. Kalau saya